So, ladies and gentlemen, are you ready for the rapid fire with Shehnaz Barbie Gill? Jom coba lah kata kau tolong. Oh, sindiran dari semua. Dah mesti kata orang pulak. Ah, dari sana. Ha. Jom kerja yang bos yang boleh pun. Dari semua lika. Semua lika. So, ladies and gentlemen, are you ready for the rapid fire with Shehnaz Barbie Gill? Jom coba lah kata kau betul. Oh, sindiran. Ini semua. Dah mesti kata orang pulak. Ah, Jungle Jeng bos yang boleh pun. Dindra Samolika. Samolika. Sondar Nika. Misandar. Mandi lena zor. Kapadnya ne mar den ngene ana. So, ladies and gentlemen, are you ready for the rapid fire with Shehnaz Barbie Gill? Jom coba lah kata kau betul. Oh, sindiran. Dindra Samolika. Dah mesti kata orang pulak. Ah, dari sana. Ha. Jungle Jeng bos yang boleh pun. Dindra Samolika. Samolika. Sondar Nika. Misandar. Mandi lena zor. Kapadnya ne mar den ngene ana.